Saudara, haleluya, selamat datang ke siri pembelajaran apologetik. Kiranya kasih karunia dan damai sejahtera melimpahi Anda oleh pengenalan akan Allah dan akan Yesus Tuhan kita. Kita dalam siri topik kesahihan Alkitab. Kita masih sambung kajian kesahihan Alkitab daripada sudut sejarah. Secara umumnya ada tiga ujian utama dan pada edisi yang sebelum ini, kita lihat ujian dalaman. Sekarang kita akan melihat ujian luaran. Ujian luaran menilai apakah ada bukti luar yang menyokong isi teks. Dalam ujian luaran ini, kita bertanyakan soalan-soalan berikut. Yang pertama, adakah tokoh atau peristiwa dalam teks disebut oleh sejarawan lain? Soalan yang kedua, adakah dokumen bukan Kristian menyokong atau menyebut peristiwa yang sama? Soalan ketiga, adakah terdapat surat, rekod kerajaan atau inskripsi yang mengesahkan naratif tersebut? Soalan keempat, adakah lokasi, kota atau struktur yang disebut dalam teks telah ditemui secara arkeologi? Dan soalan kelima, adakah artifak, batu bersurat atau gulungan yang menyebut nama, gelaran atau peristiwa yang sama? Kita lihat soalan yang pertama ini. Adakah tokoh atau peristiwa dalam teks disebut oleh sejarawan yang lain, khususnya yang bukan Kristen? Jawapannya sudah pasti adalah ya. Seperti ahli ilmuwan sejarah semua ini. Tacitus, Lucian, Suetonius, Pliny the Younger, dan Josephus yang mengesahkan penulisan Alkitab. Nah, contohnya kita lihat satu penulisan daripada Tacitus. Di dalam karyanya yang berjudul Annals, beliau menulis tentang penganiayaan terhadap umat Kristian pada waktu pemerintahan Maharaja Kaisar Tiberius. Dia telah bertulis pada tahun 115 selepas Masehi bahawa Kristus, pengasas gerakan itu, telah dijatuhkan hukuman mati di atas salib pada zaman pemerintahan Kaisar Tiberius. Hukuman itu telah dijatuhkan oleh Pontius Pilatus. Dengan ini, ajaran itu telah dihentikan buat sementara waktu, tetapi telah muncul semula bukan saja di wilayah Yudea kampung halaman ajaran sesat ini, tetapi juga di ibu kota Roma, di mana segala sesuatu yang aneh, pelik dan jelek dalam dunia ini berkumpul serta dapat ikutan. Ya saudara, walaupun tulisan Tacitus ini tidak berpihak kepada Kristian, namun fakta-fakta yang ditulisnya sama dengan apa yang ada dalam Injil. Tacitus telah mengesahkan hakikat bahawa Yesus telah mati disalibkan di bawah pemerintahan Pontius Pilatus. Seorang lagi tokoh sejarah yang sangat terkenal adalah Josephus yang menulis buku Antiquities of the Jews. Beliau adalah sejarawan Yahudi abad yang pertama yang menulis tentang tokoh-tokoh Alkitab termasuk Yesus, Yohanes Pembaptis, dan Yakobus. Kita lihat soalan yang kedua. Adakah dokumen bukan Kristen menyokong atau menyebut peristiwa yang sama? Terdapat sangat banyak bahan sumber luar yang membuktikan kesahihan peristiwa-peristiwa yang tercatat di dalam Perjanjian Lama dan Injil. Nah, saudara, lihat sebahagian daripada contoh-contoh teks purba yang ada dalam gambar raja ini ya. Kita lihat yang Babylonian Chronicles ini. Sekiranya penaklukan Israel oleh Babylon, sebuah empayar yang besar pada masa itu, sebuah kuasa yang besar, dan pembuangan bangsa Israel ke Babylon adalah fakta sejarah. Sudah pastinya ada catatan-catatan dari Babylon tentang peristiwa itu.
Babylonian Chronicle menyebut penaklukan Yerusalem dan pembuangan orang-orang Yahudi ke Babel. Selain daripada itu, kita ada rekod ataupun catatan Asyur untuk sebagai perbandingan ya. Selain Babylonian Chronicle ada juga ini rekod Asyur. Nah, Asyur juga adalah salah satu kuasa besar yang telah menyerang Israel. Rekod Asyur jauh lebih terperinci tentang Yehuda dan Israel. Contohnya batu bersurat Taylor dan selinder Sennacherib yang menyebut pengepungan Yerusalem pada zaman Raja Hizkia dan catatan Tiglat-Pileser. Tiglat-Pileser yang ketiga dan Shalmaneser yang kelima menyebut penaklukan Israel Utara dan pembuangan orang Israel. Nah, kesimpulannya, kita mempunyai banyak bukti pengesahan luaran yang boleh menyokong catatan Alkitab itu tidaklah palsu. Kalau Alkitab dipalsukan, semua karya-karya zaman kuno juga melaporkan rekod-rekod palsu lah. Dan semua karya zaman kuno ini juga terpaksa diketepikan dan dicurigai juga. Nah, selain daripada rekod catatan dari tokoh bukan Kristian, kita juga ada banyak bukti penemuan tempat-tempat dalam Alkitab dari kaji perbekala, iaitu arkeologi. Penemuan kaji perbekala mengesahkan bahawa tempat dan orang yang disebut dalam Alkitab benar-benar wujud. Dan penemuan ini menolak tuduhan yang mengatakan cerita-cerita dalam Injil adalah mitos atau fiction. Nah, menurut Donald Wiseman, lebih daripada 25,000 tempat yang berkaitan dengan sejarah kawasan Alkitab telah ditemui melalui usaha kajian purbakala. Luar biasa. Sir William Ramsay, seorang ahli kaji purba yang masyhur, telah membuat kajian topografi di Asia Minor selama 30 tahun. Dia menyimpulkan bahawa catatan Lukas yang dalam Kisah Para Rasul mengenai 32 buah negara, 44 kota lama dan 9 pulau telah disahkan kewujudannya. Ini bererti catatan sejarah Lukas sangat tepat. Ya saudara, kalau catatan sejarah Lukas telah disahkan, maka apa yang ditulis, apa yang Lukas tulis tentang kelahiran Yesus, penyaliban dan kebangkitannya tidak harus diragui. Saudara, di sini lagi saya memberikan satu senarai gambar raja ringkas penemuan-penemuan arkeologi yang utama. Dan saudara boleh mengambil masa sendiri untuk mengkaji setiap penemuan ini ya. Kesimpulan dari kajian perbekala arkeologi, Alkitab mempunyai sokongan sejarah yang kukuh. Ya, penemuan arkeologi telah memperkuat kesahihan sejarah dan naratif dalam Alkitab. Saudara, mungkin penemuan arkeologi yang paling besar dalam abad 20 ini yang menyokong kesahihan teks Alkitab ialah gulungan laut mati. Gulungan laut mati ialah sejumlah besar manuskrip yang telah ditemui dalam tahun 1947 di beberapa gua berhampiran Qumran di tepi laut mati. Gulungan ini bertarik sekitar 250 sebelum Masehi ya. Sebelum Masehi telah ditemui dalam tahun 1947. Dan ini menjadikannya manuskrip Alkitab Ibrani tertua yang pernah dijumpai. Hampir semua kitab perjanjian lama telah ditemui. Nah, sebelum penemuan gulungan laut mati, manuskrip
Ibrani yang tertua yang ada hanyalah dari sekitar tahun 900 Masehi, yaitu Kodeks Kairo, Kodeks Aleppo, dan Kodeks Leningrad. Ya, ingat ya, semua kodeks ini telah ditulis sekitar tahun 900 selepas Masehi. Jadi saudara, sebelum gulungan laut mati, manuskrip Perjanjian Lama tertua yang dimiliki hanyalah bermula dari sekitar 900 selepas Masehi ya. Dan apabila gulungan laut mati ditemui, gulungan laut mati kemudiannya menolak sejarah manuskrip ini kembali ke sekitar 250 sebelum Masehi. Yaitu sejarah telah ditolak belakang 1000 tahun ke belakang. Dan apabila dibandingkan dengan Alkitab Perjanjian Lama yang kita miliki hari ini, ianya hampir sama. Kalau hampir sama, ini membuktikan bahwa teks yang digunakan orang Yahudi dan Kristen hari ini hampir sama dengan teks purba itu. Dan ini menunjukkan betapa setianya firman Tuhan dipelihara sepanjang sejarah. Ya saudara, kepentingan utama gulungan laut mati ialah ia memberikan sokongan yang kukuh kepada keyakinan bahwa teks Perjanjian Lama Ibrani yang ada pada hari ini sangat dekat dengan tulisan asal. Hal ini memberi kita keyakinan yang lebih besar bahwa kita benar-benar memiliki firman Tuhan sebagaimana yang diberikan kepada kita. Tidak perlulah meragui kesahihan Alkitab. Sebaliknya kita harus percaya. Catatan-catatan Alkitab benar-benar adalah suara Tuhan dan apa yang Tuhan janjikan, ia akan genapi. Haleluya. Mari kita berdoa. Bapa kami yang di surga, kami menyembah-Mu, kami memuji-Mu, kami meninggikan nama-Mu. Terima kasih Bapa, Engkau telah memberikan kepada kami firman kebenaran-Mu, supaya kami dapat mengenal Engkau dan hidup menurut kebenaran-Mu. Firman-Mu juga mengatakan, setiap perkataan yang keluar dari mulut-Mu tidak akan kembali kepadamu dengan sia-sia, tetapi ia akan melaksanakan apa yang Kau kehendaki dan akan berhasil dalam apa yang Kau suruhkan kepadanya. Ya Bapa, sekali lagi kami memohon agar Engkau Tuhan akan menolong kami untuk hidup setia dan taat melakukan firman-Mu. Dan kami mengakhiri doa ini dengan firman dalam Wahyu bab 1 ayat ketiga. Berbahagialah orang yang membaca dan mereka yang mendengarkan kata-kata nubuat ini. Dan yang menuruti apa yang tertulis di dalamnya. Kerana waktunya sudah dekat. Haleluya, terima kasih Bapa. Dalam nama Tuhan Yesus yang termulia, kami berdoa dan ucap syukur. Amin.